Assalamualaikum semua. Suhaimi. Jadi murid-murid semua boleh panggil cikgu, Cikgu Syuhada. Kami murid baru, kami ingin maju, kami sayang diri sendiri. Tabung saya cantik. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Farhan. Hari ini Farhan mahu masak jenis telur. Nak tengok saya belajar masak. Jom, check it out. Bahan-bahannya ialah 2 keping roti. Okey, makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Semua di mana-mana teguk berisa. SK Tanjung Malis. Siapa buat? Mak. Mak? Sedap? Sedap.